Lumut. Sekarang saya jumpa Yang Berhormat Kemaman. Terima kasih uh, Tuan Yang Dipertua. Uh, Pertamanya saya mengucapkan ribuan terima kasih kerana diberi peluang uh, untuk sama-sama mengambil bahagian dalam perbahasan dan undang-undang pindaan Akta Koperasi 1993 pada pagi ini. Secara keseluruhannya, pindaan ini lebih uh, tertumpu kepada pengurangan birokrasi ...bagi menggalakkan pembangunan koperasi uh, yang lebih mampan, kendiri dan berdaya saing uh, pada masa akan datang. Apa yang lebih penting adalah sumbangan koperasi kepada mobiliti sosial secara bersasar dan berfokus... ...dan pada akhirnya memastikan pembangunan uh, sosioekonomi yang menyeluruh. Hal yang demikian selaras dengan usaha berterusan pihak Kementerian... Dalam menyemak sebarang polisi dan dasar dalam beberapa tahun kebelakangan ini Perkara ini uh, bagi mempersadarkan sektor koperasi selaras dengan penggubalan dasar ke keusahawanan nasional 2030 Yang menyasarkan sumbangan perolehan koperasi pada 10 tahun akan datang ini uh, bernilai 100 bilion Usia uh, sektor koperasi di negara ini hampir mencecah uh, 100 tahun pada awal penubuhannya koperasi yang berbentuk hanya berjumlah sebelah koperasi yang disertai dengan 825 orang sahaja ketika ini koperasi hanya fokus kepada penyelesaian masalah petani selain berkaitan dalam kalangan penjawat awam. Perkembangan sektor koperasi terus berlaku dengan, dengan rancak berakhir uh, pada akhir tahun 2019 negara mempunyai kira-kira 14,000 lebih koperasi dengan uh, 6 juta anggota semuanya purata pertumbuhan berlaku dengan pesat sepanjang 5 tahun kebelakangan ini iaitu meningkat sebanyak 4% setiap tahun oleh itu tuan yang dipertua saya mempunyai beberapa perkara untuk diteliti dan dijelaskan oleh pihak kementerian pertama uh, sudah tentulah aspek utama yang tidak boleh dipandang uh, enteng daripada pembangunan koperasi ini adalah aspek transparansi ataupun keterbukaan uh, selain faktor kecekapan pentadbiran dan pengurusan kewangannya. Oleh itu saya mohon pihak kementerian menjelaskan langkah yang telah diambil bagi mengatasi isu salah laku anggota lembaga koperasi sehingga memberi kesan serta kerugian terhadap koperasi berkenaan sehinggalah lebih parah lagi menjejaskan kebajikan dan kepentingan anggota koperasi itu sendiri. Dalam masa yang sama apakah rasional uh, di sebalik langkah mengurangkan ahli uh, minimum lembaga pengarah lembaga koperasi itu dalam mengatasi isu penyelewengan yang berlaku. Tambah lagi saya juga ingin tahu mengenai sejauh mana peranan yang dimainkan oleh jawatan kuasa audit dalaman koperasi dalam memastikan aspek salah laku dalam kalangan lembaga dapat ditangani dengan berkesannya. Tuan Yang di-Pertua saya juga ingin mendapatkan penjelasan kementerian berkenaan dengan rancangan strategik pembangunan koperasi dalam sektor pertanian moden bagi memastikan hasrat negara mencapai 100% jaminan bekalan makanan pada masa datang dapat dicapai. Serta apakah rancangan terperinci sehingga kini dan sejauh manakah ia dijadikan agenda utama dalam dasar keusahawanan nasional 2030? yang saya difahamkan pembangunan koperasi ketika ini lebih tertumpu kepada sektor perkhidmatan yang mewakili 86% daripada keseluruhan koperasi di negara ini. Perkara terakhir yang ingin saya setuh adalah berkenaan dengan impak kelembapan ekonomi semasa. Disebabkan oleh penularan pandemik COVID-19 terhadap sektor koperasi ini. Saya menyambut baik langkah kementerian mengenakan moratorium bayaran balik pinjaman melalui tabung modal pusingan dan mengharapkan agar perkara ini dapat membantu membina daya tahan ketahanan kepada sektor koperasi ini. Dalam hal ini, saya ingin mendapatkan jawapan daripada uh, pihak kementerian mengenai jumlah koperasi yang terpaksa ditutup oleh kerana impak ekonomi semasa yang berlaku pada hari ini dan apakah langkah-langkah segera yang lain yang telah diambil oleh pihak kementerian bagi mengatasi perkara-perkara berkenaan. Sekian terima kasih dan saya mohon menyokong. Terima kasih yang berhormat ke Muhammad. Sekarang